Assalamualaikum dan salam sejahtera guys. Selamat datang lagi ke channel saya Kimmy Cash. Hari ini dah right nak pergi ke Thailand. Okey, dah ni ada di stesen minyak Caltech di Padang Besar. Isi minyak dulu. Lepas ni kami akan naik ke Wang Klian. Akan masuk ke border Wang Klian, Wang Pachan. Masuk, kami akan pergi ke Pak Bara. Okey, jom kita pergi tengok. Ada rider yang dah. Okay. Okay, Mizi. Ke mana kita? Allah Akbar. Allah. Assalamualaikum dan selamat pagi rakan-rakan sekalian. Nama saya silap. Kita hari ni ada ride ke belah-belah satu hanya sikit. CPCP yang kata wishy-wishy langkah kanan orang kata. Macam mana persiapan? Alhamdulillah segala punya berjalan dengan lancar. Tapi tu lah kena game lah tadi. Ada kawan kita tu tua dia ikut jam talent. Poin 6 talent. Oh, dah, jangan minta maaf, Tak suka tuang lah tu. Seterusnya. Okey. Ha, kita punya Wan kita. Macam mana Wan? Kita punya riding ke ni? Alhamdulillah, syok. Sejuk. Dari kan hari? Ui. Disangkakan pelan, rupanya laju. Laju. Cuba ya, sikit ah. Ha. Masuk siap kita buat pelan-pelan. Okey, baru sampai ke viewpoint Wang Klian. Ingat nak singgah asap lah. Tapi lah ni kena bayar lah ni. So ayah ramai berat saat nak sama berat jalanan lah. Baru sampai 6 rider kita ni. Jom semua, jom. Baru sampai. Jom. Jom. Let's jom. Lapak ni, lapak tuan yam lah ni. Nama kaki Tom lah tu. Handsome lah, game som lah. Jom makan kem som. Siap. Calak mata. Baru sampai ke border Wang Klian. Ini masuk ke Thailand lah ni. Border Thailand, Wang Pachan. Dah settle semua urusan di border ni. So nak bergerak menuju ke Tanjung Pau. Jom.
daripada Wang Prachan, Wang Krian. Okay, officially dah masuk ke Thailand. Okay, kami gerak menuju ke Tanjung Pau. First time masuk Thailand ni. First time masuk Thailand menggunakan motor. Orang orang utara saja lah, first time nak main malu kan. Aduh. First time di ni lah, naik motor lah, naik kereta biasa lah. Ini akan menuju ke Wang Prachan, Wang Prachan. Akan menuju ke Tanjung Pau untuk pergi makan dulu makanan tom yum, tom yum lah, makanan Thailand lah. Oh, naik di Thailand ni kena hati-hati lah. Sini bahaya sikit, nampak tak? Dengar cerita lah, pemandu tengok lah tu, dia keluar ke dan lah tu, tak tengok belakang lah. Dia penderah ni pun bahaya ni. Dia masuk terus lagi. Hari ni hari Khamis. Lima hari bulan satu. Kami akan menuju ke Tanjung Pau untuk makan tengah hari tu. Lepas ni pukul 9.13. Elok lah, kedai buka pukul 10. So lagi dalam pukul 10 sampai sana. Makan tu ya, jangan makan tengah hari lah tu. Ok, jom kita pergi ke Tanjung Pau. Sini orang panggil Tanjung Pau, punya Pau apa? Tanjung Pau. Ok, jom. Oi, Thailand, Thailand. Wang Prachan. Okey, jalan menuju ke Tanjung Pau. Ataupun dalam bahasa Thailand dia Tanjung Pau. Sini daerah Satun. So dulu kawasan ni lah, Kedah lah. So sini banyak orang yang boleh bahasa Melayu lagi sini. Kawasan Paya Bakau. Jalan terus ke Tanjung Pau. Kita tak beza ni, bawa relax-relax lah. Member-member pun ikut kat belakang lah. Kita leader ke ni? Leader pun tak boleh tamai. Ikut ni Google Map lah. Patam. Tak buka lagi wah. Awal lagi. Oh, kadang-kadang sampai. Semua rada baru sampai. Tak buka lagi wah. Oh. Okey, baru sampai ke Pak Tam. Apa? Makanan fresh. Di Tanjung Pau. Sini orang panggil Tanjung Pau lah. Okey, baru sampai lah. Semua rider-rider tengah duk. Tengah duk bergambar.
First time coming. First time. Akhirnya sampai juga. Tak belum eh. Cuaca elok. Cakap pun. Kita ke mana pun. Okay. Kita baru touchdown dekat kedai Pak Tam. Kedai Pak Tam restoran apa seafood ah, seafood. Dengar kata kat sini famous ah. Kita mai try ah. Kita mai try. Nah, biji motor kan ni sampai ke Pak Tam seafood. Kedai baru nak buka. Ah, silap. Kita lepak-lepak lah ambil angin lah. Ha kan? Jom kita ambil lepak-lepak lah. Fuh, ya jernih. Aku tengok aku tengok review dalam ni ayak keroh kan. Dia ni kong ayak-ayak ni, ayak apa? Ayak mati. Ayak mati dia. Kalau hujan ni tu rasa barai ke? Tengok review ayak keroh kan. Tepi kampung, suasana resort. Ada orang pun. Gila weh. Ha, ini kalau ni. Ni kalau kat Pinang, penuh kan? Penuh ni jernih ni. Ini kalau je nak sini pun dekat Mama Kibis boleh lah macam ni. Ha, betul. Belah sana. Jalan tu. Banyak sangat sini. Kau tak kisah lah. Jom kita tengok kedai ni ada apa. Hai. Oish, ada ketam. Ketam hidup weh, fresh. Uish, sedap eh. Boleh boleh pilih kak? Boleh pilih? Pilih? Tapi dah kunci lagi. Dah kunci. Kejap nak tanya lah. Ha, nanti boleh pilih lah. Okay, okay, okay. Ketam bunga. Suasana tepi pantai mendamaikan. Hari ni hari Khamis, tak ada orang lah. Hari ni hari Khamis, tak ada orang lah. So kami saja ni. Tempat huish. Sempoi-sempoi. Damai lepak-lepak lu tunggu sementara aku kedai nak set up. Sampai awal ni. Okay, mai kita cerok ketam. Mana? Ni boleh pilih miri nak yang mana. Yang mana? Yang mana tu? Lari-lari laju ni. Tak dapat. Kuat ah lo. Tenaga tak ada, tak ada isi je. Kami hak Leno. Kami hak Leno, Leno dia gemuk ni. Dia makan tidur. Makan tidur macam duduk je. Besar. Right. Ah, ni. Sak. Banyak orang. 6 ekor. Makan yang tak makan. Berapa okey? 4. 6. 6. 6 dah. Ya. Okey. Masak apa ni? Ini buat telur masin. Okay. 3 ekor telur masin, 3 ekor kari. So timbang macam mana? Timbang. Banyak dah. 2 kilo, tak sampai 2 kilo. 1 kilo 900 gram. Tinggal 1 kilo 700 gram. So dia kira macam mana? 1 kilo. Bapa mana? Kono lantai kan? Nama tebat. Nama tebat. Tak masalah lah, murah pun tu. Nama tebat 1200. Dapat 1000. 1 kilo 700 gram. Okey, jomlah kami untuk hari ni. Padu. Tarik sikit. Nak rasa kena mai. Makan tengah-tengah hari sedap. Jemput tengok. Jemput. Okey, dah selesai dah makan. Cenah pun. Mantap. Cenah kita punya makan tengah hari dah. Makan tengah hari sempoi. Balui dengan harga. Tinggal tulang. Memang sedap semua. Tinggal kulit je. Cenah. So, kau boleh main lagi tak? Recommended lah. Recommended lah. Recommended. Sebab dia punya makanan
Puas lah. Puas hati dia tu. Ketam dia pilih sendiri. Nak yang gemuk. Atua dia. Kalau ikut Pak Su kata, kena cari yang ketam tidur. Kalau yang aktif lari laju tu, ha, tu tak ada isi. Yang kubui. Sebab dia, ha, dia liat. Lagi tu, ni lah. Oh, tak ada isi lah. Lepas tu yang lain semua perfect lah. Cik Nabi. Ha? Semboy tak? Semboy. Semboy yang. Puas-puas kenyang lah. Tadi main surang apa? Hahaha. Aduh. Sampai tak ada tempat cop tu. Nak bergerak ke mana pula apa ni? Udang Lipan. Udang Lipan kat Tanjung Poh ni juga. Okey, jom. Motor tengah panas eh. Kat bubuh apa ni? Semua lebih kurang. Okey, dah selesai dah makan. Jom nak bergerak ke Pak Bara Viewpoint. Sejam lagi perjalanan. Okey, jom. Jom. Okey, bantu misi minyak. Sambung balik perjalanan ke Pak Bara. Okey, sambung balik perjalanan. Okey, sambung balik perjalanan menuju ke Pak Bara. Berhenti isi minyak, Sat. Cuaca elok hari ni. Oh, harap sampai ke petang lah. Kita naik santai-santai lah. Menuju ke Pak Bara Viewpoint. Lah ni pukul 1.56 waktu Thailand. Kalau waktu Malaysia pukul 2.56 lah. Beza sejam. Okey, sampai dah ke Pak Bara. Pesisir pantai Pak Bara. Kita akan pergi ke Pak Bara Viewpoint lah. Sepanjang pantai Pak Bara.
di daerah Satun. Mai tengah panas. Aduh. Apalah ambil suasana ya. Untuk first time. Kita main ambil dulu. Baru sampai ke Pak Bara Viewpoint. Ya, Pak Bara Viewpoint. Nak beli lagi. Oh, masih biar duduk sikit. Oh, Pak Bara Viewpoint. Tengah hari rembang. Tengah hari. Akhirnya sampai juga Mizi. Haha. Tagi-tagi kita bumai. Ya. Okey, hanya sampai juga ke Pak Bara Viewpoint. Okey, jom kita tengok. Rider. Kepanasan. Akhirnya sampai juga kita. Cepat-cepat bateri nak habis. Kita tukar tak. Cepat, Darren. Apa perasaan? Perasaan. Lepas ayat nyok ni. Nyok. Oh. Kena ayat nyok kan, coconut shake kan. Puh. Makan. Jalan Mizi, pun. Pun, kenapa pun? Lapak acip. Okay, finally dah sampai lah. Finally dah sampai. Kalau jam Malaysia, pukul 3.15. 3 suku. Apa nama, sebab kami main ni tak ada tentatif pun. So, santai-santai lah. First time kan, kita tak ada kejam masa apa mana. Kita lepak kat kedai makan tadi pun lama. Lepas ni, cuaca cantik sampai kau kata tengah hari lah, petang kau lah, petang pukul 3. Lepas ni boleh main lagi? Lepas ni boleh main lagi. Boleh buat kamar? Pak Kaman, don't forget. Cik Kaman. Kena main. Lagi wawan mamu. Wawan, cakap sikit. Pada kan nak main ni? Formal skip macam mana tu? First time macam mana? Saya agak teruja lah. Terharu lah. Teruja, excited. Lepas ni bawa virus. Ya. Tiba-tiba tak mau main. Tiba-tiba berubah hati nak main. Itulah kata, racun itu benar. Ya. So, saya mengharapkan kepada rakan-rakan yang lain. Main lah. Join lah. Ya. Tak kisahlah apa pun. Nanti join lah. Tapi kena bawa slot lebih kalau ikut Pak Su. Ha? Tak. Sudah. Okay. Minum lo. Rehat. Minum koktel. Okey, dah selesai dah minum petang di Pak Bara Viewpoint. So, sekarang nak bergerak menuju ke Hat Nyai. Dan seterusnya bergerak balik lah. Ride yang pertama ni tak boleh expectation tinggi sangat. So kita mai tengok dulu apa yang ada. Jom. Daripada Satun ni nak ke Hat Nyai dah ni. Okey, jom.
Okey, selesai dah isi minyak. Nak sambung balik jalanan ke Hat Nyai. Jom. Nyat. View ni view kita. Follower semua duduk belakang ah, ikut kita. So video ke depan ni kita duduk depan tak apa. Rider-rider semua duduk belakang ikut kita. Kita sebagai leader ni membawa membawa arah. Okey, jom menuju ke Hat Nyai. Hat Nyai, Hat Nyai lagi 2 jam. Sejam 44 minit lagi dah sampai. Oh, cuaca pun elok lah hari ni. Cuaca elok, cuaca elok. Panas teruk lah. Panas elok, panas elok. Alhamdulillah dapat melihat alam, melihat dunia. Eh, gua dapat jalan baru. Depan ni elok jalan ni. Oh, jalan detail ni, lori ni pada ya. Kalau rancak ada buat jalan lori ni. Stone dotor ni memang elok lah jalan talian ni. Semua lepas repair weh. Panjang jalan buat lain. Oh, panjang elok jalan ni. Jalan nak ke Hat Nyai, setun ke Hat Nyai. Misteri elok lah. Tapi kiri kanan berapa orang lah pada lintas tu. Anytime lah ni. So kena hati-hati lah. Jalan ni pun straight elok lah ni. Daripada buat repair pula. Oh, lawa lah. Tapi walaupun jalan elok straight ni, hati-hati kena. Sebelah dengan jalan, sebelah dengan rumah orang lah. So orang lintas jalan ni anytime lah. So mereka ni Thailand ni biasa. Mereka punya cara pemanduan mereka lain sikit daripada Malaysia. Kena aware lah. Tak boleh buat sesuka hati lah. Dah ada kat negara orang ni. Nak sambung balik perjalanan. Berhenti rehat sat. Isi minyak lagi. Kencing-kencing kepala. Dan ni nak sambung balik perjalanan lah. Okey, jom. Nak menuju ke night market. Asian night market Hat Nyai. Okey, nak bergerak lah. Menuju ke Asian Market. Dan ni pukul 5.29 waktu Thailand. Dijangka sampai pukul 6 dekat Asian Market. Okey, jom menuju Asian Night Market di Hat Nyai.
makan malam sat kat situ. So lepas tu akan bergerak menuju ke Danau dan seterusnya balik lah. Ni kira first ride kami lah ke Thailand ni. So expectation tu tak bolehlah tinggi sangat. Kami main riki-riki jalan tu. Lepas ni insyaAllah akan main balik, akan lebih detail lagi lah ride ni. Yang ni kira ride tengok-tengok tu, riki-riki jalan tu. Lepas ni boleh more detail lah ride. Okay, dah sampai dah ke Pekan, Pekan Hat Nyai. Nak pi Asian Night Market sat. 5 minit lagi nak sampai. Kalau ni pukul 5.56 waktu Thailand. Kalau waktu Malaysia pukul 6, tekan pukul 7 lah. Beza sejam. Nyai. The Central Festival. Kau punya mall lepas mall like Pak Nyai. Central Festival. Ah, tak jam teruk lah. Habis di sekolah ha. Masa cuti sekolah itu jam teruk lah daripada Pak Nyai. Okay, baru sampai Asian Night Market. Asian Night Bazaar. Jom tengok apa ada. Okay, aktiviti nak ke Asian Night Market, Asian Night Bazaar di Hat Nyai. Makan malam sama rakan-rakan. Semua kat lapang ya. Haha, makan tu. Atas. Wih, banyak kedai tutup tu. Macam-macam jenis makanan ada. Ya, ya. Coklat itu? Coklat. Milo. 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 Ya. Coklat. Coklat, coklat. Macam-macam ada ikan. Ikan apa tu? Ada kipas. Okey, sekarang tibalah masa untuk bergerak balik. Dah selesai dah makan di Hat Nyai ni, di Night Market tadi. So kami akan bergerak balik ke Bukit Kayu Hitam lah, keluar ikut Danau. Kadang-kadang pun keletihan lah. Okey, boleh terus, boleh terus ya, no? Okay, sampai di sini dulu video untuk kali ni. Terima kasih kerana sudi menonton. Jangan lupa tekan button subscribe tu. Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. Terima kasih. Okay.